Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Kita sambung lagi dengan topik yang sama, topik di bawah topik shaft and associated part. Sebelum ni kita dah tengok pasal design of strike shaft in pure torsions. Okay, so kita dah tengok macam mana formulation dia. Okay, apa dia punya final equation yang kita boleh gunakan untuk mencari size yang sesuai. Dan kali ini kita sambung lagi dengan topik yang masih sama lagi, still a design of straight shaft, tapi kita nak buat in term of combined static loading. So untuk kes ni kita akan combine dua jenis load. Yang pertama, load yang disebabkan oleh torsions. Okay, torsion yang tadi, yang sebelum ni torsion. Dan yang kedua, kita akan ada load yang disebabkan oleh bending lah, bending macam ni, torsion dan juga bending lah. So macam mana kita nak sizing our shaft berdasarkan dua jenis load yang present di dalam shaft tu. Yang sebelum ni, design of straight shaft in torsion loading tu basically jarang berlaku in real life, jarang berlaku, hanya present torsion saja. Most of the time design of shaft ni mesti adalah combination antara torsion dan juga bending moment. Okay, so sebab tu ini adalah lebih kepada actual punya application lah compare yang sebelum ni. Okay, so untuk kes ni kalau kita boleh lukiskan let's say kita ada solid shaft, dan solid shaft tu experience dua jenis load ni lah, bending dan juga torsion secara serentak lah. So kalau saya boleh lukiskan benda ni, so saya lukis this is my solid shaft. Okay, dan ni saya punya shaft tu lah macam tu, dan macam tu lah right. So this is my shaft. So saya padam sikit je ni sebab saya nak buat dia dotted line lah terlupa kan, orang ingat dia benda pelik pula. Okay, alright. So let's say itu kita punya shaft. Okay, dan shaft ni dia experience dua jenis load. Okay, so pertama dia ada this torsion. Okay, macam sebelum ni, torsion macam tu. Okay, so macam ni. So this is the top, dan of course yang ni pun dia akan ada top jugalah okay, top. Okay, top. Dan lagi satu dia ada bending moment. Let's say kita buat macam muka masam lah bukan smiley face, muka masam. Okay, let's say kita buat muka masam. So untuk kes ni saya ada bagi bending, okay, muka masam. So saya ada arah macam ni. So bending, permukaan bending, this is a bending. Okay, alright, macam tu. Dan juga saya ada lagi satu macam ni. Okay, so this is my bending lah Okay, so dia experience both loading simultaneously. So kita nak try untuk analysis lah macam kita analisis. Of course nak check sizing, mesti kita akan guna konsep of stress lah, sama macam sebelum ni Okay, so kalau kita tengok kalau kita ambil sebahagian elemen di sini, okay, let's say lah kita ambil sebahagian elemen. Contohnya saya ambil mungkin di bahagian tengah ni, let's say saya ambil sedikit elemen macam tu. Okay, alright. So saya ambil sedikit elemen tu. So elemen tu saya bawa keluar lah So so saya bawa keluar elemen yang kali hijau tu. Okay, macam tu. Saya buat panjang sikit lah Okay, apa sahaja dia kecil je. Right. Okay, tak cantik sangat lah pula Right, saya pandang sikit, bagi dia ada shape sikit lah macam tu lah Okay, so itu dia. So basically disebabkan oleh torsion ni akan menghasilkan shear stress Shear stress akan berlaku di permukaan luar ni. Dan of course disebabkan oleh bending, kita akan ada bending stress lah Okay, so dua-dua ni akan present. Okay, so let's say kalau saya boleh lukiskan untuk torsion dahulu.
So torsion di permukaan luar yang paling tinggi dia punya magnitude dia. Okey, macam tu. Magnitude dia, dan dia semakin mengecil sampai ke axis of rotation macam tu. So yang permukaan ni pun sama juga, kita akan ada juga ada juga yang itulah okey, itu. So magnitude dia semakin lama semakin mengecil bila dia berdekatan dengan neutral axis yang kita dah belajar tengok daripada itu, torsion equation tu. Okey. Alright, so itu dia. Dan juga of course untuk case yang kedua adalah disebabkan oleh bending moment yang kali biru tu, dia akan menghasilkan stress lah Ini ada tau. Tau max berlaku daripada C tu sama dengan D/2 kalau ingat lagi. Dan bending moment akan berlaku juga. So untuk kes ni kalau saya boleh buat jenis macam tu. So di sini adalah plane benda tu. Plane macam tu. Nak bagi nampak sikit. So stress paling tinggi akan berlaku di apalah paling atas ni, higher stress, dan dia semakin berkurang lah. Okey, kurang makin tinggi. So dekat ujung pun stress akan paling tinggi di bahagian ujung lah macam tu. Okey, sama macam ni. Stress semakin berkurang sampai kat sini kosong, dan dia akan naik balik dan naik balik lah. So ni adalah bending stress lah. So saya ada bending stress, dan juga saya ada shearing, torsion, torsional shear stress lah. So kedua-dua ni kita boleh compute menggunakan rumus yang kita dah belajar sebelum ni. Kalau kita ingat lagi tau hari tu, tau max tau menggunakan rumus yang biasa tu. Sebelum tu kita tulis rumus dia. Tau adalah TC/J. Alright, so ni kita dah tengok hari tu. Dan juga stress kita dah tengok juga, stress adalah MC/I. Alright, so maximum stress pasti occur dekat apalah for tau. So tau max ni, kalau saya boleh tulis sikit, tau max and sigma max occurs at C equals to D/2 lah. So sama macam sebelum ni. Tau max dengan sigma max occurs actually location dia adalah C/2, ataupun sama dengan panjang radius lah Alright, so kalau kita replace di C ke dalam tu, dan kita tahu that hari tu J adalah pi/32, D kuasa 4, dan I kita tahu dia adalah pi/64, D kuasa 4 lah. So replace C ke dalam kedua-dua equation, dan juga J dan I ke dalam kedua equation juga, dan kita akan dapat tau. Basically kita dah tengok dah hari tu. So tau adalah 16T pi D cubic. Ini dah biasa tengok. Tapi untuk stress ni kita tak tengok lagi. So let's say kita try masukkan nilai untuk kes ni. So M adalah apply bending moment. So D adalah D/2. Dan I adalah pi/64. D kuasa 4. So potong ni jadi 3. Potong ni jadi 1. Yang ni jadi 32. So kita akan dapat 32 M pi D cubic. So itu adalah tau dan juga stress lah di dalam unit yang sama, dalam unit Pascal ataupun megapascal lah. Alright, so kita dah tengok tau dengan stress ni, tapi isu dia sekarang kita ada dua jenis stress yang kita compute So sebab tu untuk case combiner ni kita perlu ada lagi satu equation
yang kita panggil sebagai failure criterion. Okey, so kita ada dua jenis failure criterion dalam study kita yang kita akan tengok nanti. Pertama adalah disebabkan oleh maximum shear stress theory. Kedua adalah disebabkan distortion energy theory. Okey, so dua-dua ni kita nak tengok macam mana kita nak jadikan dia satu effective stress. Dan effective stress tu kita akan comparekan dengan nilai yield strength lah. So kalau kita tahu berapa stress yang terjadi di dalam shaft, so kalau kita tahu value tu, let's say value dia 180 megapascal, let's say SY ataupun material properties untuk case ni adalah SY sama dengan 200 megapascal, maksudnya disebabkan apply load tu, this shaft tak akan patah under load. So let's say kalau saya kira dia adalah 250 megapascal, so berdasarkan yield strength 200 megapascal, maksudnya this shaft patah under load. So itu kepentingan mengira sigma efektif, sebab kita sekarang ni ada dua jenis stress. So stress ni kira kita tak tahu nak buat apa sekarang ni, so kita perlu masuk dalam satu equation yang kita panggil sebagai failure criterion tu, sama ada maximum shear stress theory ataupun distortion energy theory, termasuk plug in number, dan kita akan dapat satu effective stress. Dan this effective stress kita akan compare dengan material property, contohnya yield strength. Okay, alright, so itu dia punya idea. Idea tu sama macam yang kita belajar sebelum ni, di dalam design of straight shaft under torsion loading. Okay, sama je. Okay, so sekarang ni kita ada dua jenis stress ni. So kalau saya take something sikit, okay, saya ambil sedikit, let's say saya ambil satu segi 4 di sini. Alright, macam tu. Bagi nampak sikit, let's say saya ambil segi 4 tu daripada lukisan tadi. So saya ambil benda tu. Okay, so kita akan nampak yang seperti bentuk macam ni lah, okay, this shape. Okay, dan kita akan nampak of course yang pertama yang color merah ni shear tadi, so shear tu arah macam tu, so kita akan nampak dia arah macam ni. Dan yang belakang tu arah macam ni. So since dia dalam equilibrium, so dia mesti ada this pull dia punya pairing ni macam tu. Dan juga kita ada yang color biru tu, disebabkan tu dia ada stress macam tu. Dan stress macam tu lah, so this is our tau. Dan kalau kita tengok daripada pandangan atas, top view, kita akan nampak bentuk yang kita dah familiar, yang kita dah belajar di dalam kelas strength hari tu. Okay, so kita akan nampak dia bentuk macam ni, bentuk macam ni, macam ni, macam ni. So this is our tau. Dan kita akan nampak this blue one is a bending stress lah. So biru ni adalah represent this equation tadi, dan this merah ni, tau ni adalah represent this equation lah. Alright, oh sorry lah, nampak besar besar. So this tau basically adalah represent this one lah. Okay, so basically kita dah boleh cari menggunakan that tau dan juga 32 M pi d kuasa 3. Okay, so sekarang ni kita ada dua jenis failure theory tadi yang baru kita discuss tadi. So kita ada yang pertama adalah yang kita panggil sebagai distortion energy. Okay, so saya tulis sikit. So failure criterion. Okay, dalam kelas ni kita tengok dua, sebenarnya ada banyak, kita ada jenis principal stress ni, tapi kita tak study, tapi usually kalau kelas strength kita akan buat more circle dan cari principal stress 1 dan 2, dan dia punya plane dan sebagainya. Tapi untuk case ni kita tak gunakan tu, kita hanya gunakan failure criterion yang lain, menggunakan maximum shear stress dan juga distortion energy. Okay, jadi kita gunakan yang pertama adalah failure criterion yang pertama adalah distortion energy dulu. Okay, so distortion, okay, energy theorem. Okay, dan kita ada yang nombor 2 adalah maximum shear stress theory lah. Okay, teori. So dua jenis teori yang kita akan tengok kedua-dua equation dia. Macam mana kita nak gabungkan kedua-dua magnitude bending stress yang kali biru dan juga shear stress ni ke dalam satu equation. So equation untuk case ni ataupun nama lain untuk distortion energy theorem ni, okay, nama lain ni adalah von Mises stress, okay, ataupun effective stress adalah.
So dia adalah saya buat dalam kurungan stress kuasa 2 kali 3 tau kuasa 2, dan kita square root kan benda tu. Tapi maximum shear stress basically sigma efektif, okey, sama dengan, okey, so dalam kurungan stress kuasa 2 kali 4 tau kuasa 2, okey, dan square root lah. So ni adalah dia punya basic equation. Kalau yang lain adalah symmetry, so kita akan ada this stress kuasa 2 tambah 3 tau kuasa 2 lah, dan square root untuk dissociation energy theorem. Dan kalau untuk maximum shear stress theorem, okay, kita akan menggunakan stress kuasa 2 tambah 4 tau kuasa 2 lah. So cuma beza kat sini 3 dengan 4 di bahagian shear stress tu lah. Okay, so kalau kita substitutekan yang color merah ni, okay, equation color merah tu kita masukkan dalam equation tau. Okay, this one. Okay, yang ni pun kita masukkan ke sini. Dan kita ada yang color biru ni tadi, equation color biru tadi pun kita masukkan, biru ni kita masukkan dalam this equation. Dan this, basically biru yang sama lah, so masuk dalam equation ni. So basically kita boleh dapatkan dia punya final equation, equation yang selalu orang kita akan kalau kita masukkan lah, so basically kita akan dapat this equation. Kita akan tulis dia adalah sigma efektif, okay, sama dengan 32, okay, pi d kuasa 3. Okay, so kita buat dalam kurungan m square plus 3/4, okay, t square root. Okay, so ni adalah cara kira sigma efektif kalau kita masukkan equation tau dengan bending stress tadi. Dan juga kita ada untuk case yang kedua ni adalah untuk maximum shear stress theory. Kita akan dapatkan dia dalam bentuk yang lebih kurang sama bentuk dia, form dia. Cuma perbezaannya adalah pada t ni, so dia adalah t square untuk case ni adalah half lah. Okay, so this is the form dia, kalau kita masukkan ke dalam kedua-dua equation tu lah. Tapi macam idea kita hari tu, so bila kita nak design, usually kita dah tahu apa material dia, okay, dan juga kita tahu juga apa dia punya loading yang experience. Contoh untuk case ni bending moment dan juga torque, cuma kita nak tahu berapa diameter yang sesuai. Okay, so kalau kita tengok dalam ni, kita tak ada lagi material punya spec, okay, material punya properties. So kita kena tengok sikit kalau kita letakkan material properties. So material properties, untuk case ni kita boleh guna dua, sama ada SY ataupun kita boleh guna SU. Okay, so SY ni untuk case ductile material. Okay, kalau kita tahu yang material tu adalah ductile, kita akan guna SY. Okay, yield strength. So kalau kita tahu dia adalah brittle material, kita akan gunakan dia adalah untuk case SU, ultimate tensile strength lah. So kita akan masukkan this SY dengan SU ni ke dalam sigma efektif lah, sebagai limit kepada stress untuk design kita. So kalau kita masukkan untuk case pertama ni, okay, saya consider untuk kedua-dua case lah. So kalau saya boleh tulis balik, so sigma efektif tu kita boleh tulis dia sebagai SY, okay, ataupun untuk case brittle kita boleh guna brittle lah. Okay, so saya start dengan ductile dulu. So SY sama dengan 32 pi d cubic, okay, so m square plus, okay, 3/4 t square. So yang ni adalah untuk case ductile. Tapi kalau case untuk brittle, kita akan guna SU lah. Okay, so sebelah kiri yang ni, maksud saya kat sini adalah kalau part ni adalah untuk ductile, okay, tapi kalau part ni adalah untuk brittle lah. So sebab tak cukup ruang, saya terpaksa combine sekali lah untuk memudahkan lah. Okay, so brittle yang color merah, ductile yang color merah,
berita yang color biru lah. So ni untuk teorem yang pertama menggunakan distortion energy theorem. Kita ada juga lagi satu teorem kan tadi. So kita ada teorem yang kedua adalah SY. Okay, sama dengan 32 pi d cubic m square plus t square, square root. So ini untuk ductile, dan berita kita akan gunakan SU lah. So saya labelkan balik. So yang ni untuk ductile, dan yang ni adalah untuk berita lah. So saya campurkan sekaligus supaya mudah untuk kita tengok lah. Alright. tapi kita masih tak consider safety factor lah. So yang ni kalau kita buat, yang ni adalah kita consider safety factor adalah satu. Let's say kalau nak consider safety factor, so kalau kita nak consider safety factor, so maksudnya this equation tadi, this equation ni kita akan samakan dengan S allowable lah. So kalau nak samakan dengan tu, equation ni kita akan samakan dengan S allowable lah. Macam tu, samakan dengan S allowable. Ataupun saya boleh tuliskan dia sebagai untuk distortion energy. So S allowable sama dengan 32 pi d kuasa 3 m square plus 3/4 t square half. So ni untuk kriteria yang pertama. So untuk kriteria yang kedua adalah this maximum shear stress theory. Sama je form dia, cuma kita gunakan yang ni lah, t square saja di sini, satu pemalar dia untuk torsion lah. Sama bentuk, sama form. So daripada sini basically kita tahu that safety factor, untuk safety factor for safety factor ni, kalau kita nak consider for safety factor, so kita akan tulis dia adalah S allowable equals to SY over N, ataupun kita boleh tuliskan dia juga adalah SU over, saya padam sikit lah, nak bagi mudah, nak bagi semua orang mudah nampak nanti. Kalau saya tulis yang ni adalah SY over N equal to sigma allowable, dan juga SU over N. So yang ni adalah untuk case apa lah. Macam tadi, yang ni adalah untuk ductile. So yang ni adalah untuk berita lah, macam tu. Kalau kita nak consider safety factor lah, antara kedua-dua. Sama sama ada distortion ataupun untuk case maximum shear stress. Sama. So kalau kita dah define macam tu, untuk berita yang color merah dan berita yang color biru dan ductile yang color merah, so kita boleh substitutekan. So untuk distortion energy, so kita boleh tulis dia seperti macam ni lah. So ni adalah finalized. So SY over N equals to 32 pi d cubic, dalam kurungan m square plus 3/4 t square, half. Yang ni untuk first, untuk ductile. So untuk berita kita akan replace dengan SU over N lah. So saya labelkan sikit. So yang ni untuk ductile, dan yang ni adalah untuk berita lah. Untuk kriteria yang pertama yang kita panggil sebagai distortion energy theorem. Dan kita tengok yang terakhir adalah teorem yang nombor 2, adalah teorem untuk case maximum shear stress theory. Sama macam tadi. Pi d cubic m square plus t square half. So ini untuk ductile, dan kita ada untuk brittle SU. Right. So saya buat merah tu balik.
So yang ni untuk ductile, okey, dan yang ni untuk brittle. Okey, untuk kriteria yang kedua adalah maximum shear stress theory. Okey, so kalau kita dah ada material property sama ada SU ataupun SY, dan kita ada safety factor N, dan kita ada kedua-dua jenis loading, bending moment punya loading dan juga torque punya loading. So basically kita dah boleh rearrange balik equation ni, kita boleh dapat size of solid shaft, diameter of the solid shaft. Okay, so kita ada dua kriteria. Kalau ulang balik, kita ada dua kriteria. Satu adalah distortion energy, equation tu yang di sebelah kiri kamu, dan kita ada yang di sebelah kanan kamu adalah lagi satu equation yang kita panggil sebagai value kriteria dia adalah maximum shear stress theory. Okay, so pastikan kamu tahu macam mana nak guna equation ni untuk mencari size dan sebagainya lah. Okay, alright, so untuk case ni saja kita hanya study solid shaft je lah. Kita tak tengok pun untuk case hollow shaft. Kalau hollow shaft ni dah quite sedikit complicated, sebab we need another equation untuk solvekan dua size kan. Sebab kita ada dua size kan untuk hollow shaft. Satu adalah outside diameter, satu adalah inside diameter. Okay, so kita tak study itu hollow shaft, kita hanya tengok hanya solid shaft. So hati-hati bila dalam soalan nanti, sebab soalan dia akan kelirukan nak gunakan kriteria apa. Okay, sama adakan distortion energy theorem ataupun maximum shear stress theory. Okay, pastikan baca soalan tu baik-baik, dan kena tahu juga material tu adalah ductile material ataupun brittle material. So ductile material kita menggunakan SY, dan brittle material kita akan menggunakan SU. Okay, alright, so saya rasa dah habis dah untuk topik kita kali ni. Okay, so equation yang kita akan guna adalah these two lah, dua ni yang kita akan tengok nanti. Alright, dan since kita dah habis dah topik shaft, rasanya kita dah boleh buat satu example untuk shaft. Okay, macam mana kita nak gunakan equation yang ni, okay, yang kita baru tengok ni, macam mana kita nak applykan ke dalam kita punya soalan example lah. Okay, alright, setakat itu saja hari ni. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan bye bye.